Okay, assalamualaikum, selamat pagi. Jumpa lagi video terbaru. Pagi ni casting bulan. Tengok boiling boleh tahan. Eh, sonyak pula aku sampai tadi kau main. Ha, tu ada satu. Ha, dua, empat. Ha, tiga. Okay lah tu. Empat. Okay, kita try. Harap-harap tak kumpau. Lama dah tak naik bulan ni. Harap-harap tak kumpau pagi ni. Okay, jom. Bismillahirrahmanirrahim. Alamak. Alah sangkut. Saya guna popper pagi ni. Terbiasa dengan popper. Aduh. Sakit lutut. Dah terbiasa dengan popper. Pakai popper. Try popper tak mau tukar SP. Banyak ikan ni. Oh, tak kena. Tak kena. Besar. Tak kena lah dia balas. Saya ingat ada. Oh, tak kena lah dia balas. Aduh, matuk baru. Okay, kompan. Gunakan berudu. Kita try tengok. Oh, strike terus. Oh, pakai berudu juga dia mau. Strike, strike, strike. Ui, wah kasar. Ganah. Ganah, ganah. Ganas. Tolonglah naik. Aduh. Habis lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Akhirnya tak kumpau bulan. Dah lama dah tak naik bulan ni. Alhamdulillah. Strike juga. Akhirnya. Padu isi ni. Padat. Ngam-ngam je sampai darat. Lucut. Bulan. Alhamdulillah. Kasau kak. Alhamdulillah, tukar umpan terus balah. Terus strike. Menggunakan berudu daripada Canisonix. Okay, kita lepas yang balik. Bye fish. Seronok. Kena dia balahnya. Tak kena.
nampak. Banyak kan ni, tapi tak mau balas. Strike, strike. Oh lah, lucut.